RM150 satu. Tapi ni kita nak bagi RM350. Percuma lagi mineral lipstick. Ah, percuma lagi mineral lipstick RM150 ya, kos RM10. Cepat siapa nak boleh WhatsApp dia lah 018 363-4529. Masak-masak okay. Cepat. Okey, dia akan tanya Hero tu bau kan nak cuai dia Hero. Hero tu yang bau manis-manis sedap, bau bau kehelamo, bau nairna. Ah, gitu tah dia. Bau nairna. Bau nairna kan eh? Nak royak eh. Bau nairna. Kalau ada gula awet boleh. Boleh. Hey. Gila lah Lila. Kalau ada gula awet boleh. Ah, itulah kata. Tapi kalau hok gawe jangan tepi pagar. Jangan tepi pagar. Mak Ojah telefon. Minta-minta Mak Ojah telefon. Ha, ke apa dia? Gula awet kau mana tu? Hello. Lila, saya nak ambil sebab mungkin hari tu tinggal 150 dah. Gapo? Saya nak ambil sampul dia. Cahaya Jo nak ah dia bila tengok live ni kau nak beli Cahaya Jo. Ha, oh, dia telefon kaku. Menah telefon lalu dah. Ha. Oh. Nah, tem aja. Cepat bertindak. Eh ni, ke ada gula awet dah dia. Kalau ada gula awet boleh lah pakai minyak wangi. Ah, tu gula awet apa tu? Susuk panda, panda, panda. Oh, dia kaya boleh nak cerita. Dia nak lah, dia nak satu set. Lepas tu kalau nak boleh nak cerita, dia nak royak. Tak apa lah nanti. Oh, duit tu mu minum air tang lah. Eh, mu jangan lepas ni ke? Duk berkurut tu kat lah, pakai boleh anak perik-perik nama ke? Boleh, adik pula buat kelip perut macam kak. Jaga pula. Moga macam-macam lagi juga. Pasal pula ya. Eh, mu kembar ke tak tu? Enak macam ni. Takkan bagi kembang ke lo? Perut-perut kan? Perut pas letuk tak? Perut lah eh. Perut lembu ke? Berah-berah tu? Mari tu sekali tu tu. Apa ni tu lagi ni? Ada lembu, ayam, daging, itu daging. Lemuk. Nak lemuk tu? Oh, lemuk tu 4 kilo. 4 kilo dah beli ni. Lepas tu mubuh mana? Yang berapa dah kena boleh buat aku. Tak kira betul. Apalah. Beres. Okey, beres. Okey, Mak Ojah dah order satu set. So, siapa yang reti nak dapatkan barang-barang yang special? Bukan kata reti nak dapat barang murah. Special. Bukan barang murah ni. Jangan sekali-kali katakan ini barang murah. Tidak sekali-kali. Ini barang istimewa promotion offer yang saya pun tak tahulah. Offer kau, sedekah kau. Tengok. Okey, puasa segera untuk perfume. Siapa nak perfume, komen nak perfume. Nah, Diva dengan Hero. Eh, Hero ha ni. Orang nak tanya bau gano eh. Koyak dia sekali lagi. Bau nairah. Hmm. Bagian tu. Mana lagi ke? Dila. Cepat tu nak kelik ni, kita ada gula awet. Mu nak kelik ada gula awet. Aku duduk rumah ni sengah ada gula awet. Tak apa mana tadi nak jadi telah.